kepo. Bayu. Kereta mampai, sanggup. Dari itu lubang. Tak kaya jalan, mana nak tamat, wish. Ini kau tengok dia nyawis. Oi, patah hukum. Trik ni kena pakai teknik bajak pula. Jaga lah, tergelincir. Slow-slow dia nak agak dekat je ni. Takde lah. Must be crazy tu sampai naik atas pokok. Kaki. Gali lah kau. Tu lah kamu kita tengok. Tu lah.
tertarik lah. Dipilih oleh aneh. Sungguh-sungguh. Diletih tu ni. Ni diletih dia sangkut sikit tu ni. Ni dia sangkut sikit ni. Hah? Dia sangkut sikit, sangkut sikit ni. Tak nampak muka lah. Neh. Neh, panas sini neh. Yeah. Lah merah. Lah merah. Dia tak hidup, tak hidup. Gina. Aji Gina. Kaprau. Ini senduk. Senduk kita orang ni lewat cang sikit. Sebabnya ni kat orang mi nak Roger ni. Oh ni. Mi goreng mamak. Mi goreng mamak Ramadan. Bukan mamak Muhammad Ramadan. Ah, tu. Tu. Tak ada tu. Tak bagi tak ada. Ajian
Okey, kita operasi nak meleh ikan kelah merah. Oh, itu sayang dulu. Belakang gol, belakang parang besi tu ya. Bahaya ni. Nak pecah hulu tu, tersengih bulu. Ah, berenek tu eh. Hulu lah. Oh, berenek. Eh. Dah bunyi. Pucuk tu. Eh, bunyi. Ah. Pasal apa? Ya, video. Ah, kau ya. Oi. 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 Bismillah. Tak makan ni. Banyak kali dia ya. Sedap. Sedap. Jantan lah. Ada telur. Geliga dia siapa nak telan ni? Ada dua benda, dua barang beli tu. Okey, proses nak buang insang lah ya. Dia punya pelampung, dia punya apa Iman? Hempedu. Langit dia ada macam tu ke? Teruk basuh dah, masuk dah. Basuh baik dah. Basuh kelap tak? Baik. Ni buat. Telur. Okay, proses nak basuh.
Kali kedua. Nak balik, on the way balik. Ah, pilot pilot pertama dah tidur. Pilot dah cakup. On the way keluar pada sangka. Selamat tinggal. Jadi senang-senang kita datang lagi. Bila main. Ah, saya sehat. Lebih baik.